Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami merupakan alumni Sekolah Kebangsaan Dato' Abang Musa. Saya Muhammad Dayak bin Muhammad Ridwan, merupakan seorang penolong pegawai perubatan di sebuah klinik kesihatan di Perak. Dan ini adik saya, Musakina binti Muhammad Ridwan, lepasan politeknik Kampus Serabutin. Saya merupakan teknisyen di sebuah bidang di kulit. Saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Ridwan. Sekarang saya graduan Unikal Malaysia Melaka dalam jurusan Kebangsaan Mekanikal. Saya Rosada binti Muhammad Rizwan, graduan UITM 29 dalam jurusan Teknologi Tekstil. Saya Nur Kaisa binti Muhammad Rizwan, sedang menuntut di Maktab Pendidikan Sains Marang Parit Perak. Kami ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua warga sekolah kebangsaan Dato' Abang Musa. Kami mendoakan semoga guru-guru diberikan kesihatan yang panjang untuk terus mendidik anak-anak bangsa. Sekian daripada kami.